Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Mohd Hafiezi bin Bahrir dengan nombor matrik 07 DKS 18F2035. Dan hari ini saya akan membentangkan tentang mini project kami dan saya akan membentangkan bahagian beam. Baiklah, yang pertama beam. Untuk beam kami telah memakai size 686 x 229 x 125 UKB. Dan panjang beam adalah 10 meter. Untuk permanent load, GK ialah 4.75 kN per meter square excluding self weight, dan variable load QK 0.10 kN per meter square. Load on slab specification, slab panel A to B. Long span kami ialah 10,000 mm dan short span adalah 4,000 mm. Hasil pengiraan kami mendapati bahawa ia adalah one way slab. Characteristic actions permanent GK excluding self weight ialah 1.0 kN per meter square. Variable QK 0.1 kN per meter square. Design life 50 tahun. Fire resistance R60. Exposure classes XC1. Materials, characteristic strength of concrete FCK ialah 20 Newton per millimeter square. Characteristic strength of steel FYK ialah 500 Newton per millimeter square. Unit weight of reinforced concrete 25 Newton per millimeter cube. Kami assume bar ialah 10 mm. Slab thickness, minimum thickness for fire resistance is 100 mm. So kami estimate thickness ialah 114 mm. Durability, fire and bond requirements. Untuk bond ialah 10 mm, durability 15 mm, and fire resistance is 15 mm. Untuk C deviation 10 mm, nominal cover 25 mm. Actions, untuk actions slab self weight 0.15 x 25 iaitu 3.75 kN per meter square excluding self weight 1.0 kN per meter square. Permanent action ialah GK 4.75 kN per meter square. Variable action QK ialah 0.10 kN per meter square. Design action ND ialah 6.56 kN per meter square. Analysis, design load W kami ialah 6.56 kN per meter square. MED kami ialah 82 kN meter. VED kami ialah 6.56 kali 10 over 2 iaitu 32.8 kN. Untuk design strength FY kami 275 Newton per millimeter square dan FU kami ialah 430 Newton per millimeter square. Untuk cross section classification, outstand flank kami ialah 5.51 itu bermakna ia adalah kelas 1 6.51. Internal compression parts web limit for class 1 web CWTW 52.6 bermakna hands web is class 1. Therefore overall cross section classification is class 1. MCYRD for class 1 and 2 sections is 1097 kN meter. Since MED is 82 kN meter, is smaller than 1097 kN meter, it is okay. Shear resistance of cross section VPL-RD. Okay, untuk VPL-RD kami dapat 1331 kN. In addition, the shear buckling resistance for webs without intermediate stiffness should be according if no shear buckling is in an unstiffened webs. So since VED is 32.8 kN, lebih kecil dari VPL-RD iaitu 1331 kN, it is okay. For deflection W kami ialah 0. Hasil pengiraan kami W kami ialah 0.52 mm. So kami assume deflection limit is 50 mm. So since W which is 0.052 mm lebih kecil dari 50 mm, therefore beam size 6 at 6 kali beam
size 686 kali 229 kali 125 UKB is satisfactory. It is okay. For ND, for our ND it is 6.56 kN per meter square. ND W 32.8. For this P1, our P1 is 164 kN, 164 kN. MA, untuk MA, pengiraan MA untuk beam beam AD, MA 164 kali 4 tolak DY kali 10 bersama dengan kosong. Hasil pengiraan kami mendapati bahawa DY adalah 65.6 kN, manakala AY ialah 98.4 kN dan AX adalah kosong. Seperti yang kita dapat lihat, ini adalah shear force diagram dan bending moment diagram. Bending moment diagram, bending moment BMD ialah MA ialah 0 kN meter. M1 it is 393.6 kN meter. MD ialah 0 kN meter. Ini adalah data-data yang kami peroleh dari table. Untuk table yang untuk kami mencari size, ini adalah data-data size beam kami, yaitu H 677.9, B 253.0, TW 11.7, CW 52.6, TF 16.2, TF 6.51, R 15.2, dan yang lain-lainnya lah 159 cm². E adalah 210,000 Nm², dan G adalah 81,000 Nm/mm². Untuk cross section classification, outstand flank is 6.51, which is class 1. Web is 52.6, which is class 1. Therefore, overall cross section classification is class 1. So, bending resistance of cross section MCYRD ialah 1097 kN meter. So since 1097 kN meter is bigger than 393.6 kN meter, so cross section resistance in bending okay. So lateral torsional buckling check for segment AD. MED is the 363.6 kN meter. So untuk mendapatkan tu MCR for segment BC, kami telah membuat pengiraan, dan untuk MCR ia adalah 1974 kN meter. Okay, for non-dimensional slenderness, kami mendapati hasil dari pengiraan ialah adalah 0.74. So from table 6.4, as you can see, kami telah mengambil curve B mengikut hasil dari pengiraan kami. So determine imperfection factor for ALT. From table 6.3, as you can see, buckling curve, kami telah mengambil curve B, yaitu LT 0.34. Okay, for buckling reduction factor for segment AD, jawapan dia adalah 0.86. So kami telah membuat pengiraan adalah, dan hasilnya ialah 0.77, yang mana jalannya lebih kecil dari 1.0. So design buckling resistance. So for lateral torsional buckling resistance MBRD segment AD, jawapan terakhir adalah 844.88. So setelah membuat pengiraan, kami mendapati bahawa hasil dari MED over MBRD ialah 0.44, which is
smaller than 1.0. So bermakna segmen AD is okay. That's all from me. Dan itu saja daripada saya. Thank you. Terima kasih. Hello, my name is Mohamad Nasriq Faqih bin Mohamad. My matrix number is 07DKA18F2003. Seterusnya adalah kolom beam 1 AB. Design load yang diperolehi adalah 6.56 kN per meter, manakala W adalah 32.8 kN per meter. Untuk MA pula adalah 164 kN. Untuk AY adalah negatif 131.2 kN. Seterusnya adalah beam 1 AD. Untuk B1 kita mendapat 165 kN, manakala MA kita mendapat 65.6 kN. Bagi AY pula adalah 984 kN. Factor reaction load from roof mendapat 229.6 kN, manakala faktor kolom safe weight mendapat 9.37 kN. Total comprehension load iaitu MED berjumlah 238.97 kN. Beralih kepada MYED, kita mendapat 33.75 kN per milimeter, manakala MZED kita mendapat 10.43 kN per meter, manakala MYED kita mendapat 33.75 kN per meter, manakala MZED kita mendapat 10.43 kN per meter. Column size kami mengambil 305 darab 305 darab 118. Untuk design strength iaitu FY kami mendapat 275 Nm kuasa 2. Untuk cross section classification kami mendapat 0.92. Outstand flanks ratio for local buckling flanks kami mendapat 7.09, lebih kecil dari 8.28. Hinge flanks adalah kelas 1. Limit for class 1 web. Ratio for local buckling web kami mendapat 2.6, lebih kecil daripada 30.36. Ends web is kelas 1. Therefore overall cross section classification is class 1. Cross section resistance. Untuk NCRG kami mendapat 4125.0 kN. Selection of buckling curve to calculate the buckling resistance, table 6.2, kami mendapat TF adalah 18.7. Steel in grade adalah 275. Buckling about major exits YY. Yang pertama adalah 86.81 dan seterusnya adalah 0.43. Untuk buckling about Y curve B, hence the imperfection factor adalah 0.34 dan kami mendapat 0.63. Untuk reduction factor X kami mendapat 0.92. Buckling about minor exits ZZ kami mendapat 86.81 dan mendapat 0.76. Buckling about ZZ curve C, hence the imperfection factor A adalah 0.49 dan kami mendapat 0.96. Reduction factor X kami mendapat 0.68. Buckling about major exits YY ialah 0.92 dan buckling about major exits XX kami mendapat 0.68. Therefore minimum buckling resistance untuk NMMB RD adalah 2805 kN. Untuk lateral torsional buckling chart from figure 13.2, C1 adalah 1.77. Elastic critical buckling moment kami mendapat 1717.55 kN per meter, manakala non-dimensional
slenderness kami mendapat 0.560. Imperfection factor kami mendapat 0.21, manakala from UK National Annex kami mendapat LT iaitu 0.63. Reduction factor XLT kami mendapat 0.97. Lateral torsional buckling resistance kami mendapat 522.83 kN per meter dan section resistance iaitu kami mendapat 246.13 kN per meter, dan interaction equation kami mendapat 0.19 lebih kecil daripada 1.0. Therefore, the section size of 305 darab 305 118 UKC is satisfied. Therefore, the section size 305 times 305 times 108 UKC is satisfactory. Assalamualaikum, nama saya Mohamad Azri bin Abdul Latip. Nomor metrik saya ialah 07 DKE 18F 2028. Saya ini ingin membentang tentang connection ataupun design of bolt. Yang pertama, analysis of external forces, details of holes and bolt. Bolt iaitu D sama dengan 24 mm, holes sama dengan 50 mm, P1 sama dengan 100 mm, dan DO sama dengan 26 mm. First, cari Fs iaitu direct shear. Formula bagi Fs ialah P bahagi N. So Fs sama dengan 21 kN. Selepas dapat Fs, cari Ft, dan Ft sama dengan 43.2 kN. Resultant of shear iaitu Fr sama dengan 53.6 kN. So design resistance against forces is 67.78 kN. Bearing resistance sama dengan 0.64. K1 the smallest is 3.68. So K1 sama dengan 2.5. FVED smaller than FVRD and FB. So 24 mm diameter of bolt grade 4.6 is satisfactory for the connection. Thank you. Hello, nama saya Mohd Zahin bin Ismail, Nometrix 07 DKE 18F 2019. Hari ini saya akan membentangkan tentang design of truss. Design of truss terbahagi kepada dua, iaitu analysis of truss and design of truss in tension member and compression member. Pertama sekali, in analysis of truss, kita perlu to determine point load at the node, that is P equals to Q times A. Q factor load sama dengan 1.35 GK and tambah 1.5 QK. Kita dapati di sini GK 0.4, QK 0.5, seterusnya kita dapat Q sama dengan 1.29 kN meter square. A pula adalah area of load transferred to any intermediate nodes, iaitu SP times ST. Kita dapati bahawa spacing between trusses iaitu ST sama dengan 2 meter, purling spacing iaitu SP sama dengan 10 meter. Seterusnya A sama dengan 10 meter square. Akhir sekali kita akan mendapatkan point load at the nodes P iaitu 12.9. Selepas kita menentukan point loads at nodes, kita akan determine the truss on member. Kita dapati bahawa the maximum tension is 38.7 kN
and maximum compression is 43 kN. On design of tension force pula, kami menggunakan size subjected to unequal angle 150 times 90 times 12. Kita dapati di sini daripada table of properties aggregate gross iaitu 2750 mm cubic kilometer, IY 47.7 mm, IZ 24.9 mm, IU 50.2 mm, IV 19.4 mm, and thickness dia 12 mm. Design of tension, kita dapati on the design plastic resistance of gross section adalah 756.25 dan design ultimate resistance of net cross sections is 821.21, dan kita akan ambil nilai yang paling kecil untuk mendapatkan to check the suitable tension force iaitu 756.25 kN. Seterusnya kita on check, kita mendapati bahawa 38.7 over 756.25 ada lebih kurang daripada 1. Oleh itu size 150 times 90 times 12L is suitable to carry the tension force but not economic. Next, on design on compression force pula, kita menggunakan size yang sama subjected to 150 times 90 times 12L. Classification of cross section on H over T pula less than 15 epsilon, that is 12.5. On B plus H over 2T pula is 10 less than 11.5 epsilon. Oleh itu, section is class 3 and not susceptible for local buckling. Next, the smallest of radius of gyration is IV, that is 19.4. Next is this is from here lambda V, we can get the lambda V is 3.58, and the buckling curve from table 6 to 6.2 is B. From table 6.4 buckling curve B, imperfection factor is 7.48, and chi V we get 0.07, NVR. Seterusnya kami mendapati bahawa NVBRD iaitu 0.07 kali 2750 kali 275 kali 10 kuasa negatif 3 over 1.0 52.93. Oleh itu, on compression test check mendapati bahawa 43 over 52.93 is 0.81, less than 1.0. Oleh itu, size yang kami pilih 150 90 kali 90 kali 12L is suitable to carry the compression force. Thank you. Ini adalah AutoCAD drawing untuk kumpulan kami. Kami telah memilih beam size 686 kali 229 kali 125 UKB, column size 305 kali 305 kali 118 UKC. Untuk size bolt, kami telah memilih 24 mm. Untuk roof steel size, kami telah memilih 150 kali 90 kali 12L.